Geli. Jatuh kaki. Lompat ke jatuh tak tahu. Budak-budak kat mamak ya. Kau ni kurang kuat ni, perlu dah ni. Ya, aku yang kerja tak berpeluh, kau pula yang berpeluh. Cap. Baru-barunya. Akhirnya. Masih baru-barunya. Batuk je baru-barunya masih problem. Abang cik ni tak boleh makan buah tau. Ada Cik Ani Ha. yang cakap dengan dia jangan minum air batu. Ha. Tapi tak berhenti air batunya. Hadap sana. Anaknya nak aiskrim tu. Suka dia nak aiskrim. tolong habiskan. Dah tengah macam tu pun berani abang cik. Bahaya. Kakinya panjang. Kakinya. Ha. Biasa buka-buka balik. Terkejut nanti. Kau berpeluh ni kenapa? Entah. Aku yang kerja tak berpeluh. Kau pula yang Kau ni kurang kuat ni. Kita tambah lagi sikit ni. Yang teruk sekali batuknya. Batuk. Macam kaki, badan semua okey. Kaki badan semua okey. Bungkus sikit. Aku susah. Perutnya dah besar, susah nak bungkuk. Batu dia tak boleh tolak ke depan. Apa ni? Ubatnya ada lagi kan? Wah dia, apa ni? Ubat batuk ni. Ubat batuk, ubat tekak, bengkak. Ha. Ada. Ada. Ha, dia nanti balik makan.